Oh, kotoran. Kon bulan ni amat suci. Ini kuning dah. So kita akan overhaul aircon tu. Kita beri chemical sekali. Keadaan di dalam. Okey, saya buka. Ready guys. Selamat sejuk bagai baru. Sejuk bagai di Korea. Nanti semua hilang. Sorry baru. Set. Pas lagi. Nak overhaul. Ini dia boleh. Okey, bawa lepas cuci ya. Bersih. Kita bersihkannya. Okey, bersih. Tunggu. Pasang coil. Dan coil sudah baru bersih. Kilat kan. Itu bersih. Dan boleh. Bagus ya?
Ini klip jangan kasih tinggal lah. Ini sensor klip. Klip gigi sensor. Satu, dua. Sini ya. Terus